Jom belajar sains bersama Cikgu Halina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak tahun 1 hari ini? Harap semuanya sihat. Jom hari ini kita nak nyanyi lagu Magnet. Dah sedia semuanya? Jom kita nyanyi bersama-sama Cikgu Halina. Di mana dia magnet-magnet saya? Magnet-magnet saya ada di dalam makmal. Ada berapa bentuk magnet saya? Bentuk magnet saya ada 6 semuanya. Jom belajar, jom belajar, jom belajar kenali magnet. Oh, jom belajar, jom belajar, jom belajar kenali magnet. Apakah dia bentuk-bentuk magnet? Ada magnet cincin, ada magnetlah butang, ada magnet ladam, juga magnet U, magnet silinder dan juga magnet bar. Jom belajar, jom belajar, jom belajar kenali magnet. Oh, jom belajar, jom belajar, jom belajar kenali magnet. Magnet-magnet itu ada 2 kutub, kutub utara dan kutub selatan. Kalau sama kutub, dia pasti tolak. Kalau lain kutub, dia akan menarik. Jom belajar, jom belajar, jom belajar kenali magnet. Oh, jom belajar, jom belajar, jom belajar kenali magnet. Apakah dia kegunaan magnet? Guna dalam kompas, kipas dan peti sejuk. Itulah dia cerita tentang magnet. Mari kawan-kawan belajar bersama. Jom belajar, jom belajar, jom belajar kenali magnet. Oh, jom belajar, jom belajar, jom belajar kenali magnet. Ha, anak-anak bolehlah ulang menyanyi bersama-sama dengan ahli keluarga yang lain. Terima kasih. Selamat belajar. Terima kasih dan selamat belajar.